Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang. Suspek kes penjualan organ dalaman di pasaran gelap antarabangsa yang didedahkan portal berita United Kingdom The Sun hari ini serah diri di ibu pejabat polis daerah Kuching. Timbalan Pesuruhjaya Polis Sarawak Datuk Dev Kumar dalam kenyataannya berkata, suspek berusia 48 tahun berbuat demikian kira-kira jam 1.45 petang lelaki dari kucing itu kata dev disyaki terlibat dalam aktiviti pemerdagangan organ manusia secara haram Sebelum ini, kegiatan suspek telah didedahkan desan dalam laporan berita penyiasatannya yang memaparkan wajah suspek dalam rakaman perbincangan antara suspek dan wartawan portal itu. Suspek dikatakan menjual buah pinggang sejak 2010 dan hanya aktif dengan penggunaan media sosial sejak dua tahun lalu. Menurut Dev, suspek akan direman esok untuk siasatan lanjut di bawah Seksyen 15 Akta anti -Pem merdagangan organ dan anti penyeludupan migran. Urusan antara Indonesia dan Sarawak boleh diurus sempurna dengan adanya Komplek kastam Immigration dan Kuarantin CIQ di Teluk Melano. Menurut Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg, projek CIQ di bawah rancangan Malaysia ke-12 ini juga membolehkan pembangunan khususnya dari sudut pelancongan dilaksana. The private sector will come in to invest because tourism is private sector driven the and then they will market uh, this destination to the world uh, and then the, we have all the national park around here itikam interaction. Itu adalah dari sudut kemajuan pelancongan yang kita akan bangunkan di kawasan ini. Tambah beliau lagi kerajaan negeri akan menambah kemudahan infrastruktur pelancongan di kawasan Teluk Melano, Sematan dan Lundu terutamanya dari sudut hospitality. Dengan adanya pelaksanaan projek seperti ini, jelas keseriusan kerajaan Sarawak memperhebat faktor keselamatan di sepanjang negeri semakin di berat. Ini juga jika kita lihat bakal mendatangkan impak positif kepada masyarakat setempat lebih-lebih lagi dari sudut sosioekonomi sejajar dengan hasrat ke arah menuju status negeri maju menjelang 2030. Saya Odlin Ketani bersama jurukamera Awang Azmail Telomelano untuk TVS. Sementara itu, penubuhan pos sempadan sementara CIQ Teluk Melano nyata beri kelegaan buat penduduk setempat terutamanya dalam soal keselamatan sempadan. Sebab kampung Teluk Melano yang berhampiran dengan sempadan Indonesia, nak, kebebasan keluar masuk ya terlalu bebas. Abang tadi kami kini tu bersyukur bab mini CIQ siap pun dah dah siap. dah mungkin selama lagi mungkin dah boleh operasilah. Manakala dari sudut pembangunan anjung usahawan pula, ia bakal buka lembaran baharu bagi para peniaga dalam mengembangkan lagi aktiviti ekonomi dan pelancongan di kawasan tersebut. Kami harap dengan ada apa pengajuan usahawan ni kelak kerja kami orang lebih mudah lah. buat masa itu, kan kami orang karen si ada di stok. So kami orang pun ambil tidak ada yang ambil supply dari rumah orang. Susah juga nak. Baru nak ada kita kongsi tu. Ah susahlah. Sahur cabaran realisasi lonjakannya Sarawak ke arah revolusi industri 4.0 Pusat Kecermelangan Teknikal Sarawak Sintex kini bersedia. Dengan bermulanya latihan digital hasil usaha sama Huawei. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif Sentex, Syed Muhammad Hussein, ini selaras keputusan Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Zohari Tun Abang Haji Openg beri penekanan kepada pemerkasaan ekonomi digital. So, saya nak betul uh, nak pesan dengan uh, yang sawak, awak, utama nak di seluruh sawak itu supaya kita mengambil uh, menyahut cabaran uh, YB Ketua Menteri kita untuk bersama-sama kita transformkan transformasi Sarawak ke arah digital economy lah. That's the new economy and kita tak boleh terlepas peluang ni. Peluang ni terjadi sekali dalam semua hidup lah. Kalau kita ambil cabaran ni dengan training-training yang Santex bawa dengan universiti-universiti yang ada banyak lah institution ni tapi yang advance program ni hanya dekat Santex waktu ni. Kita akan share dengan institusi lain lah. So we hope all Sarawakians will take this challenge. ah, untuk kita move forward dalam digital economy. Dengan latihan yang sempurna juga, bakat-bakat dari Sarawak dapat dimanfaat untuk mentransformasikan Sarawak. And talent ni very important. Uh, terutama dia untuk kalau foreign investor nak datang, kriteria nombor satu dia adalah talent. Uh, macam saya pergi dekat uh, dengan YAB dulu, kita pergi dekat Cambridge University. Kita dah lihat uh, Bill Gates punya foundation. Why Microsoft buat kat situ? Because Cambridge punya brains bagus. So macam Huawei juga dia buat dekat Oxford. Kenapa dia pilih Oxford? Talent. So Sarawak ni we can have to produce the talent. Yang lain kemudian, so we need to upgrade people to the level so we can get a lot of people like Samsung, Apple, you know, coming here yeah. to invest. So we need to start somewhere. And uh, yeah. tomorrow will be the starting point lah. Esok merupakan detik bersejarah buat Sarawak di mana kita akan benar-benar menuju ke arah era ekonomi digital. Dan pihak Sentex juga amat mengalu-alukan kehadiran yang amat berhormat Ketua Menteri untuk melihat sendiri dan melancarkan test bed 5G. Akmal Saleh bersama juru kamera Muhammad Gusti Nur Amia untuk TVS. recognition from WHO. We cannot do it alone. And that recognition needs to be earned through publications and knowledge to convince WHO that we are able to do it and credible. So once we do that, then then we'll be of our own. We're not dependent on KL. Itu tadi kata Menteri Pendidikan Sains dan Penyelidikan Teknologi berhubung pembinaan pusat penyakit berjangkit yang kini masih di peringkat cadangan. Kata Manin, apabila siap kelak Sarawak tidak akan bergantung kepada Kuala Lumpur untuk melaksanakan ujian berkaitan penyakit-penyakit berjangkit di negeri ini. The Chief Minister was uh, directed them to go for detail hmm. detail before we can actually submit to the cabinet. Lagi perkembangan positif. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak isytihar kluster Jupiter tamat. Ini sekaligus mengurangkan jumlah kluster yang masih aktif di Sarawak. Selain itu hari ini juga tiada kes positif COVID-19 dilaporkan dan ini menjadikan jumlah keseluruhan kes positif COVID-19 di Sarawak kekal sebanyak 681 kes. Gerakan Wanita Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu Sarawak PBB mahu terus kekalkan wanita veteran dan muda di bawah satu bumbung tanpa perlu bentuk sayap putri kata timbalan ketua wanita PBB Datuk Sri Rohani Abdul Karim mereka mempunyai sebab tersendiri mengapa sayap putri ini tidak diwujudkan Okay. Because kita si kita ada dengar aja lah, eh. kita bukan dah oh, yang kita hmm. Okay. dengar aja terjadinya dengan parti-parti lain oh. bila dipolah dua dua pilar macam ya oh. pilar-pilar uh, uh, tu uh, um, macam ni kami nak ada ho nya nya penerimaan yang kelak susah oh. jadi kami si perjuangannya nampak berbeza okay. jadi macam ah. berbeza oh. tapi kami si mau Uh, baiknya biar hmm. baiknya senior semua hmm. kita tu ah oh. <laughs> baiknya biar baiknya nak senior perjuangan kita adalah sama, sama. dan if you see dalam MTW group tu hmm. MTW wanita Majlis BBD, Tertinggi Wanita I think about 40 over percent hmm. is wanita muda wanita muda yes so meaning to say apa perlu kita nak berputri-putri lagi hmm. Tambah rohani lagi, ahli-ahli veteran dalam pergerakan wanita PBB ketika ini sedang rancak melatih golongan muda yang akan menjadi pengganti untuk mereka kelak. Perjuangan misi serta visi yang selari menerusi kerjasama erat antara wanita veteran dan juga wanita muda adalah untuk memperkuat jentera wanita pada masa akan datang malah kepimpinan tertinggi parti yang ditajui oleh Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Zorita Nambah Haji Openg katanya beri peluang kepada golongan wanita untuk terus menyelah. Ini jelas terbukti apabila PBB mempunyai empat wakil wanita di peringkat parlimen, lima di peringkat Dewan Undangan Negeri dan dua senator wanita di peringkat Dewan Negara. Sebuah kompleks makmal kesihatan yang merangkumi makmal penyakit berjangkit akan dibina di Batu 11, Jalan Kucing Serian. Menurut Kementerian Kesihatan Malaysia (KKM), skop cadangan makmal yang akan dibina itu adalah merangkumi makmal kesihatan awam dan makmal keselamatan dan kualiti makanan. Menterian Kesihatan Malaysia KKM melalui jawapan bertulis di Dewan Rakyat hari ini memaklumkan kerja-kerja awal bagi projek tersebut telah diluluskan di bawah rolling plan keempat RP4 Rancangan Malaysia ke-11. Juga KKM memaklumkan makmal molekula khas untuk pengesanan dan pengesahan COVID-19 telah pun beroperasi di lima hospital di Sarawak iaitu Hospital Umum Sarawak, Hospital Sibu, Hospital Bintulu, Hospital Miri dan Pusat Jantung Sarawak. Selain itu ujian pengesanan dan pengesahan COVID-19 turut dijalankan oleh University Malaysia Sarawak UNIMAS dan Borneo Medical Center BMC. Ini menjadikan jumlah kapasiti ujian COVID-19 bagi negeri Sarawak adalah sebanyak 2226 ujian sehari. 10 pelajar SK Ulu yang terselamat dari insiden kebakaran yang melibatkan satu blok asrama lelaki. Dalam satu kenyataan, pihak bomba menerima panggilan kecemasan kira-kira jam 11.39 malam sebelum bergegas ke lokasi kejadian. Setibanya di tempat kejadian, keseluruhan asrama dan kediaman guru sudah terbakar. Namun berjaya dipadamkan dalam tempoh 3 jam. Tiada kecederaan dilaporkan dan siasatan lanjut sedang dijalankan. Itu sahaja paparan tajam ini. Jangan lupa teruskan bersama TV Sarawak. Saya Nuri Ismail. Salam hormat dan jumpa lagi.